Siapa yang urus ekonomi? Kamu. Beli harta banyak-banyak, pamer kekayaan berlebih. Siapa? Kamu. Sudah. Rakyat ini dia bergantung nasib pada pimpinan. Harga barang orang besar kumpul 10.000 pun harga barang tak turun. Melainkan orang besar buat pilihan rabah pimpinan yang ada, ganti dengan fase keadilan di Terengganu ini, baru kita boleh bawa perubahan. Kelantan pertahankan pimpinan seumur kita. Ingat mana lagi saya tahu itu. Saya bicara dari al-hadith al-qalb bil-qalb. Orang nak mati saya tak tahu. Saya tidak diam, saya dalam kondisi. Tapi saya bercakap pasal keyakinan. Dan saya tahu di situ. Saya adalah musuh utama. Anwar fikir, lenyap Anwar lenyap. Tak betul. Hari ini kebetulan saya mempukul di dalam surat perkataan rakyat. Saya mati, hilang, orang lain ganti. Sama perangan. Jangan jadi musuh pribadi. Saya tidak musuh pribadi dengan sendiri. Saya tidak iri hati dia kawin dengan Rasulullah. Saya tidak minat mengumpul kekayaan yang banyak. Saudara, saya menteri keuangan 8 tahun. Saya lebih lama menteri keuangan daripada Datuk Seri Najib. Saya tidak minat nak bersaing, nak kumpul kekayaan. Bukan itu. Umur saya lebih 60 tahun. Bersama-sama dulu tinggal di tubuh hari Allah. Pemimpin-pemimpin lebih muda. Ada hal apa? Kita akan buat sesuatu jika kita dulu tak ada yang baik. Tapi yang baik bagi rakyat, bagi orang Muslim. Pertumbuhan ekonomi yang menakjubkan, Putrajaya bangunan yang memukau hebatnya. Makna bagi kita pendapatan terbaik, harga terkalah. Makna bagi kita anak-anak kita dapat pendidikan yang baik, pendidikan agama asas dan cukup baik, akhlak yang baik. At-tadai Rabbi fa'ahsana ta'dili. Ini doa Rasulullah. Pendidikan yang membentuk akhlak. Apa yang ibu bapak kita yang uzur, anak kita kemalangan, bila perlu mendapat arahan yang baik dan segera. Kemudian asas kita dapat uang kita tidak dirompak dan dicuri oleh orang. Ini saya sudah. Saya tak ada semua orang yang dirompak. Tetapi kita temukan bukti. IPP, listrik kita buat bukti. Harga minyak kita dah sebut. Beli senjata, komisen mana? PKFZ, bukan rakyat yang tipu, menteri yang tipu. Menteri yang tipu itu dari Datuk Seri jadi tol. Tol tipu. Kita mahu ada yang ini yang besar. Sebab itu susahnya. Kita nak mengucap asal-asal cukup susah. Kalau seperti di Johor, nak dapat pergi ceramah langsung kali. Kalau saya pergi juga dengan FRU ke polis dengan helikopter, macam nak terbang dari lewat. Sebab apa? Dia cerita saya tiap hari, tiap malam dalam televisi. Saya nak jawab 20 minit, tidak boleh. Sebab apa? Sebab kerja itu. Sebab dia bohong. Dia kata perhimpunan berkenan di orang senyum dia.
Dia ingat sebab apa? Dia ingat orang apa? Sebab apa saya? Sebab dia anggap orang Melayu. Siapa anda? Suara kapal Melayu? Suara kapal mana? Utusan. Siapa punya? UMNO punya. Jadi UMNO itu dah jadi satu media parti yang kerja dia mesti tipu dan perbodohkan orang lain. Dan masih ada itu kesocalan UMNO berjaga ini dan Melayu, ini Melayu bodoh. Orang tipu kita tidak dia kita sendiri. Saya ingin cakap dengan saudara Adi Sekarang Badi dan Dokter. Saya UMNO. Ini memang tidak masalah. Tetapi kalau ada perbincangan rasuah macam BMF, kita bantah. Tuntut ada kejuruteraan, ada lagi pergolakan dari dalam yang menentang. Ada juga suara kecil. Sekarang na'am semua, amin na'am, amin na'am. Tidak ada. Pukul orang, okey. Orang mati. Dulu bengok mati. Dia cina. Kali ini Sarpani mati lagi. Bagaimana? Oh, pegawai kerajaan dia rasa. Mana kamu tahu dia rasa? Oh, alasan. Pegawai kerajaan lah rasa. Yang atas tutup semua. Kemudian hari ini bagi tahu pula dia mati. Sebab apa? Dia jatuh. Ada orang bunuh? Tak. Dia bunuh diri? Tak. Jatuh macam mana? Sendiri. Sistem penyerangan kita. Dia cuma laga dengan kita dengan polis. Saya nak bagi tahu polis yang ada. Jangan lebih-lebih kan. Bila yang kami jaga dengan kami beda pendapat politik di atas. Polis di bawah banyak yang baik pun banyak. Yang lupa saya lupa hormat masih banyak. Jadi jangan laga kita dengan polis. Kita bukan bergaduh dengan polis. Tapi kalau polis itu terlibat menempuh masa ini, kita akan cari polis dan kalau polis diarah tangkap ketahan, dia tangkap dengan hormat, kita tak sentuh. Kita cari siapa yang ada. Kita tanya beda jawab. Siapa yang ada sana? Tangkap tu. Alasan apa? Dia berjalan. Dia pukul orang. Dia maki orang. Saya berjalan dengan pukul orang. Dia cukup sopan. Tapi kita boleh dia waktu itu. Jadi sebab itu saudara-saudara, isu kita bukan kita nak beli bersih ini satu agaknya. Tetapi baca pada media tak ada langsung pandangan dan berikan, tapi kita yakin. Sebab itu saya di macam saya sebut dalam semua ujian kebetulan. Syekh Muhammad Zuhairi, ulama besar dari dia datang, lalu dia pimpin salat hajat di Selayar. Itu mendoakan supaya saya terlepas dari kena jahat. Amin. Sebelum itu pas dimakan dulu hari awal doa oleh Tuhan Muhammad Aziz tazkirah oleh Datuk Tuan Ibrahim. Salat hajat. Kebetulan Syekh Muhammad Zuhairi, ulama besar sahabat kepada Syekh Yusuf Qaradawi, yang juga ahli tafsir kitab Al-Munir, tafsir Quran Al-Munir, yang cukup terkenal. Kemudian dari situ saya pergi ke Syekh Kedah, Tu'un Haji Saleh Pondok, ribuan orang salat hajat. Dia minta saya ada strategi. Daripada situ saya ke Bahari Pulau Pinang di Kota Baru. Lupa 4 mata dengan suruh ni Allah. Kebetulan tiga suruh yang saya hormati. Dia ingat kepada saya. Pegang tahu saya. Kata, Syekh Allah, jangan gusing sedikit tu.
Baca dia bacakan ayat yang cukup pendek. Innal ladzina qalu Rabbuna Allah tsumma istaqamu. Orang boleh baca, boleh fitnah, boleh khianat, boleh zalim, boleh ubu. Tapi kalau ingat, Rabbuna Allah, Tuhan kami itu Allah, Dia sendirinya yang maha berkuasa dan maha mengetahui. Lepas itu, Tumastaqam, kamu kena teguh istighfar. Dia tak minta dan saya undur. Dia tak minta saya rasa takut. Dia minta saya teguh dan gerak istiqamah dalam pendirian dan dalam perjuangan. Akhir kata, khusus buat anak-anak, saya berkata, kalau nak dalam islah masyarakat, perubahan yang sedang upaya kita lakukan, dia mesti bermula dengan anak-anak. Anak muda ini hebatnya di mana? Cita-cita, jiwa, semangat, uang, pengalaman sedikit, ilmu sedikit, yang ada cita-cita murni membawa perubahan. Ini yang berlaku di Mesir. Ini yang berlaku di Rusia. Orang tak boleh bodohkan dia jiwa itu mencari kebenaran. Ada orang tua-tua yang mau tidur, rejam dia pun tak ada kok. Sebab dia kata takut jadi mereka dalam itu. Yaitu macam dia kalau sakit dia, macam dia dalam ICU, dia buat susah sikit. Tapi umumnya harus diberatkan. Dia fitnah, bukan kita lawat. Dia ambil video telanjang, bordel, fitnah, hangat, dan kita bawa ke dia. Kita mengambil pendirian sikap istiqamah, jelaskan kata siapa yang boleh matikan harga barang yang kita membaca. Apa alternatifnya? Tidak tahu berujian. Harga minyak saya ingat saudara-saudara tentukan kita menang surga insyaAllah. Dan saya insyaAllah berada kurang daripada 24 jam kita perintah setelah harga minyak seluruh negara insyaAllah turun pertama. Itu pengumuman pertama kita. Orang yang boleh kata bohong, itu dia boleh kata. Saya sebut depan 2,000 di Mesir. Dan saya ulang di mana-mana. Ini hanya satu contoh kita lihat. Yang lain kawan-kawan kita dalam PAS, keadilan ini dirangka satu persatu. Ini yang kita lakukan. Jangan zalim. Oleh kerana dia penjalakan kita, jangan ada niat penjalakan dia. Dia tergadang kita dengan tergadang dia. Ikut hukum. Ini kalau niatnya betul, kita boleh buat. Saya minta maaf kalau tidak boleh bicara lebih banyak mengenai ini. Karena saya yang kedua habis terjadi untuk ketenangan merah. Tetapi ada video yang lain. Kita tengok video foto. Itu kerjaan kondisi kita amal yang tahu. Dia tak ada orang lain. Tak ada orang yang kata demi moral dan maruah bangsa Melayu dan Islam. Tengok Syekh Abdul Rahim Tabiti. Tak itu dia. Saya tak itu. Dia maki saya jawab tak itu. Kalau Khalid sama apa itu soal dia. Bagi saya tak itu. Tak ada. Yang penting problem kita apa yang berlaku dan bagaimana
Datuk Najib dia bayar Expo 70 juta lebih. Nak tunjukkan dia sebagai tokoh besar. Siapa Expo? Syarikat berpekalan di Washington dan di Tel Aviv. Sebab saya bawa ini, saya dah datuk 6 bulan di parlimen. Begitu powernya, kuasa dan pengaruhnya Expo. Kalau pekalannya Amerika dan cabangnya di Tel Aviv, Israel. Dia gantung ke mana-mana. Dan maka dijajal Najib ini cukup hebat. Berlaku peristiwa bersih satu dunia untuk dia. Dia di London jumpa David Cameron di Downing Street number 10, pejabat Perdana Menteri. Di luar orang pakai kereta. Jangan jadi bebaskan orang dalam tahanan. Ada pilihan. Seluruh media antarabangsa. Kawan saya dari Uganda, Afrika, Arab, Syekh Taha dari Kairo, pemimpin Ikhwan, pemimpin Muhammadiyah, Aiman Nur, telefon, semua tanya khabar itu dan apa yang dia dan memang dalam bulan-bulan akan datang menempatkan fitnah itu meningkat terus. Dia begitu pribadinya segala. Najib, aku 6 tahun ke 28 tahun dalam dia. Aku nak tengok kalau duduk bersahari dia. Tak usah sabar saya. Tak usah. Saya 8 tahun Alhamdulillah. 2 tahun lah. Ya. Alhamdulillah sehat. Berdoa terus. Jangan terkabur. Memang betul. Bila pulang saya kena tahu saya jatuh kepala. Dan itu yang merasa sekarang. Tapi tak ada. Jadi saya dibawa terus ke hospital. Yang periksa saya bukan orang seperti Kak Belanda, doktor pakar di situ. Ia yang sudah saya pakai. Ikatan di tengkok. Saya minta saya ambil nebulizer oksigen, saya masuk ke sesak sebab sejuk, gas keras. Dia tengok luka saya. Dia sudah lompat lagi. Saya kurang sebab dia baru di olahan yang meninggal dunia sesak nafas, meninggal semasa demokrasi bersih. Tapi orang ini tak ada prinsip. Di Pulau Pinang saya sebut istilah mulai. Sudah, kalau ada akhlak seperti itu tak jadi pemimpin. Orang besar semua susah. Kena ada asal agama ini. Dia bawa dia faham. Sultan Salahuddin Al-Ayyubi dari Kurdi, Iraq, pemimpin wilayah Islam seluruhnya. Lawan siapa? Lawan King Richard dan lain harta. Siapa dia? Dia Raja England, mengetuai seluruh kekuatan tentera Kristian England, seluruh Eropah dan bersatu lawan tentera Islam. Perang besar, perang salib Islam lawan Kristian. Kemudian Sultan Salahuddin diberitahu Raja Inggris, kepala musuh Islam Kristian masa itu, King Richard the Lionheart. Maharaja Richard berhati tinggal ke negara hebat pula. Salahuddin diberitahu, ya Amirul Maharaja Richard sedang beri sakit tangan. Sultan Salahuddin beritahu, hantar doktor besar, doktor pakar hantar. Kalau dia terima sudah berdoa. Dalam masa itu Islam punya ini mutu perubatan jauh juga. Hantar balik Richard, perang lagi. Tengok cara adab Islam ini. Wah ni kita sakit. Mana sakit? Saya main saja. Teruk no. Ini jadi sebab itu juga harus tahu mutu dan budaya akhlak orang.